Da, ready? Let's go! No, I'm not ready, I'm not ready. Oh, what? Do we have a plan? Or are we, you know, hanging out as usual? Tolong, tolong! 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 Mana kau? Itulah. Oi, pukul kau! Oh, kima terus besar apa ni? Ai, boboi, boboi, aduh. Dia bodoh. Ambil kau kapak buka. Jangan pekik lah dari belakang, aku tak suka lah. Sila, sila. Sila, sila. Oh, oh, oh. Eh, pergi mak dengan korang, San. Eh, hey, naik atas lah, guys. Tolong lah. Kita kat atas lah. Oh, apa kira aku jatuh? Eh, hey, guys, tunggu, tunggu, tunggu. Eh, hey, dah, jom. Sabar, sabar, sabar. We go slowly, we friends. Ah, kan terang sikit lah. Oh, kan terang sikit, best. Gimak, meripik saja. Oh, oh, oh. Call for fuck, sir. Lower, lower the bridge. Call the horn. Eh, apa sah, Zahid? Itu ramai, sir. Oh my god. Belakang, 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 belakang. Jangan tembak aku, my friends. Apa Syed? Memang kena go by there apa nanti. Might as well clear sekarang. Syed, fuck face! Hey, kira meripik sial. Uy! Meripik sial, kita besar datang sial tu. Kira kira terpanjang aku sial. Ah! Oh. Nah, dah start bawa. Oh, dia pun panjat. Okay, aku buka lah dia tu, pintu. Lelah, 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 belum naik. I'm sorry, I shot you, I hit. Masuk ke safe room, tengok apa? Oi, oi, what the fuck? Kan aku keluar panik pakai pisau. Terus kena nampak. Bodoh korang. Kita memang kena pergi sana. Oh, sial, barang sial. Oh, mana, oh, sial lah. Fuck you, a zombie. Yalah, walker. Dekat belakang aku tiba-tiba dia. Molotov. Oh, what, what the fuck is wrong with you, sir? Oh. What's life without a little challenge? Banyaknya depan. Kepada sial. Sial. Diorang boleh pajak mana-mana sana. Fuck off, fuck off, fuck off. Aku dah down. Ni apa benda ni? Ni apa benda ni? Ni apa lancar usah ni tangan panjang. Eh, dia panjang lah sial. Caja pecah Samsung mak kau terperanjat. Caja Samsung tu. Eh, makin banyak siaran datang. Aku tak ada lah. I think we need to run. Eh, butuh lah. Lari lah. Lari kan? Jom lah. Aku tak tahu lah. But fuck it lah. Eh, but fuck, tunggu aku lah sial. Eh, ramai belakang aku. Tolong. Eh, air belakang kau, air. Air, oh my god. Air tak tahu. Lari, lari! Aku dah down. Eh,
Yo la, la muy buena arriba. ¡Ay! ¡Ey! ¡Cava, comadre! ¡Cava, bruto! ¡La policía! Macam mana aku nak arrive korang? Aku tak ada ammo untuk pergi sana. Sini atas kosong. Banyak sial enemy. Oh, atas banyak. Banyak, atas banyak sial lah. Kena luda. Oh, gitu. Akan kap. Ini at least 2 guys, that's the thing. Kau tengok, this thing keep spawning. Aku tak boleh je gerak. Aku ada pisau aja. Mak tak boleh lagi. Dah habis lu.